Siapa tak berang apabila digelar dengan gelaran yang tidak indah didengar, tambahan lagi membabitkan kaum. Itu yang terjadi kepada model dan juga penyampai radio Melissa Ting apabila sebuah blog menggelarkannya sebagai awek Cina menerusi penulisan mengenai hubungan mesranya dengan Jasu Zuran. I rasa macam sakit hati lah sebab, okay, first of all, kenapa kena panggil I awek Cina? Kan I ada nama. Betul tak? Nama saya Melissa. Bukan susah ya kalau boleh ambil gambar I dari IG I. Tapi tak boleh tengok baca nama I, tak boleh baca I punya bio, sedih lah. Tahu tak? I rasa macam, okay, you tahu tak kalau you panggil orang tu? Macam, eh, pendek, pendek. Eh, gemuk, gemuk. Masuk ni. Mana boleh macam tu? Janganlah, gunalah nama. Bila you meluahkan rasa kesal you, ada juga beberapa rakan-rakan artis juga orang cakap macam backup you. Apa komen you bila mendapat sokongan daripada rakan-rakan artis ni, Melissa? I tak jangka dia orang akan backup sebab I just letak bagi tak I punya feelings yang I sakit hati macam tu sebab dia orang gelar macam tu. Nanti tiba-tiba dia orang pun backup. Dia kata janganlah panggil Melissa macam ni. Dia dah dalam industri ni lama sangat. Dia buat radio, dia buat TV. Lepas tu you macam panggil dia suka hati awet Cina. Ha. I was like, wow, thank you guys. I was like, oh really, tak jangka. I tak jangka dia orang akan support. But I appreciate it lah sebab dia orang ni dah sangat popular. Tapi dia orang ambil dia punya voice untuk stand up for orang yang kecil lagi. You know what I mean? Sebelum ni you pernah join Asia's Next Top Model. You sekarang announcer. Tetapi Melissa, kenapa you rasa this blog or media still tak nak letak nama you? Adakah mungkin kerana you tidak cukup terkenal ataupun bagaimana? Oh, I tahu kenapa. Sebab dia juga audition untuk Asia's Next Top Model Season 1. Dia tak dapat, so dia marah. So dia letak, dia tak nak letakkan nama I. Tak apa, it's okay, I faham. Ada next season, season 7 boleh join ya. Ada banyak peluang lagi. Ada juga yang kata you rapat dengan Jasu Zuran hanyalah kerana untuk menumpang populariti Ja yang memang cukup terkenal di kalangan peminat orang Melayu. Oh, bukan sebab dia popular, sebab dia ada banyak duit. No lah. No, dia baru offer saya duit. Okay, please. I said no. Literally, masa dia call I tadi, ha, he was like, oh, can I pay you for this? I said, eh, tak payahlah. You nak bayar untuk satu project. I said, please, no need. The main question is, betul atau tidak you dengan Jasu Zuran in love? Kita kawan baik lah. Kawan baik boleh panggil baby ke? Boleh. Asalkan jangan panggil I awet Cina, okey lah tu. Jasu Zuran lelaki yang bagaimana? Apa yang you boleh kongsikan dengan kita? Bagaimana dia layan you? Oh my god. Honestly, I selalu cakap ni lah. But she's super, super genuine. Dia macam tak ada hidden agenda tau. Dia macam tak ada niat buruk. Dia selalu macam, she's so sweet lah. Dia ni sangat baik. Dia selalu tolong. Dia selalu gentleman. Dia really, he's amazing lah. Serious lah. So, gambar you guys berdua tu tak ada agenda kan? Gambar tu? Uh-huh. Gambar tu, I rindu. Do so just post je lah.